Sekarang kita berada di mana? Di Subang Airport. Kau bagi Brian? Yes. Sama Ali. Ya. Vokal pinjam. Pinjam. Sama Ali vokal pinjam. Ya, cakap vokal pinjam. Vokal apa? Gantian di saat akhir. Super sub. Bidan terjun. Bidan terjun. Tapi okey, okey. Okey. Okay. Saya yeah. Memang dah lama kerja sebagai bidan tu. Dah 33 kepala budak-budak kecil saya dah bawa keluar daripada bahagian sulit. Damn. Akhlak. Akhlak tak senang. Kita bersama geng kita, Bob, di mana ni? Di Subang Airport. Makan cakut tiaw. Semua rakan-rakan. Yes. Muka lapor. Makanan ditaja oleh McDonald dan cakut tiaw. Yes. Oleh Cina kat bawah. Hale. Saya makan je. Saksikan keliling kita. Ada ramai-ramai kawan-kawan. Mak kau. Oi. Yes. Gendang ni nak pakai lama ke tau? Ha? Gendang ni. Gendang. Ni. Kau ni mahu saya. Kau kan aku kan tak dengar. Memanglah Syam bagi cue tak dengar. Bagi cue tu. Gila dia. Agak-agak geng. Kita ada berada kat sini tengah sound check. Sound check test. Test. Nak makan efek dia zoom GFX. Kita ada boss kita. Kita ada lagi berada kita. Ada gig dekat Wong Pei.